Juga berkisar program vaksinasi antara pengisian dari negeri di bawah bayu. Dikabarkan lebih 250 penduduk luar bandar di Long Pasir Sipitang telah berjaya didaftarkan sebagai penerima vaksin. Kita bersama dengan Rita Lucius Malik yang akan berkongsi pelaksanaan program Jiwa Murni di PPV SK Long Pasir. Rita. Baik, terima kasih Redwin. Selamat petang dan salam sejahtera. Program Jiwa Murni Angkatan Tentera Malaysia ATM dengan kerjasama Kementerian Kesihatan yang melaksana pemberian vaksin COVID-19 bermula hari ini kepada penduduk luar bandar di Long Pasir Sipitang mendapat sambutan menggalakkan. Setakat 12 tengah hari tadi, sejumlah 269 penduduk di Kampung Long Mio dan Long Pasir berjaya didaftarkan sebagai penerima vaksin yang diadakan di Pusat Pemberian Vaksin PPV SK Long Pasir. Penduduk yang pada awalnya terpengaruh dengan berita palsu yang tular mengenai kesan sampingan vaksin COVID-19 akhirnya bertukar pendirian untuk menerima vaksin setelah mendapat taklimat dan hebahan mengenai kepentingan vaksin COVID-19. Ketika ditemui RTM, penduduk mengakui satu-satunya jalan untuk keluar daripada belenggu pandemik adalah mendapatkan vaksin demi melindungi diri, keluarga dan masyarakat. Kepada penduduk kampung Long Pasir dan Long Mio supaya menerima vaksinasi ini supaya jangan ada yang tercicir. Sudah bertukar pendirian karena mereka sudi menerima. Mereka tidak pedulikan apa yang telah diviralkan oleh individu-individu yang tidak bertanggung jawab. Sementara itu, kesungguhan seorang wanita kurang upaya untuk mendapatkan vaksin membuktikan sambutan penduduk untuk sama-sama menjayakan program imunisasi COVID-19 kebangsaan PIK. Lebih mudah lah macam orang pihak kerajaan yang datang di sini atau bagian kesehatan yang datang di sini daripada orang kampung turun ke Sipitang lah, sebab lebih sukar kan orang kampung sebab makan masa yang lama. Jadi lebih senanglah kami sebagai penduduk Kampung Long Pasir. Program yang berlangsung selama dua hari ini menyasarkan seramai 250 penduduk menerima suntikan vaksin dos pertama sehari, termasuk yang mendaftar melalui aplikasi MySejahtera dan secara walk-in. Sementara itu, Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Haji Nor Haji Jinor turut meninjau pelaksanaan program Jiwa Murni di PPV SK Long Pasir. Program ini menyasarkan pemberian sebanyak 500 dos vaksin jenis Sinovac diterima dari kerajaan negeri yang telah dibawa ke Long Pasir menggunakan pesawat TUDM dan jalan darat. Dalam sidang media kemudiannya, Datuk Haji Jin meminta penduduk luar bandar datang terus ke pusat pemberian vaksin PPV terdekat untuk mendapatkan suntikan vaksin COVID-19. Gesaan ini turut melibatkan penduduk yang masih belum mendaftar melalui MySejahtera maupun mereka yang tidak mempunyai dokumen pengenalan sah. Katanya langkah itu penting bagi memastikan setiap penduduk mendapat perlindungan daripada pandemik COVID-19 dan mengelak penularan jangkitan. Dan saya berharap rakyat kita di luar bandar sama ada mereka ada mendaftar melalui MySejahtera ataupun tidak, mereka dialu-alukan datang terus ke pusat pemberian vaksin untuk menerima suntikan. Kita tidak kira mereka mempunyai dokumen atau tidak, kalau boleh dia datanglah untuk menerima vaksin. Dalam perkembangan lain, Datuk Haji Jin meluluskan peruntukan sejumlah RM570,000 untuk membaiki dua jambatan gantung, gereja, pos tentera dan naik taraf sekolah di Long Pasir. Penduduk di enam perkampungan di kawasan pedalaman daerah Pinampang bakal menerima suntikan vaksin COVID-19 bermula Ogos depan. Badan Bertindak Imunisasi COVID-19 Kebangsaan CITF Pinampang akan memulakan program outreach vaksinasi COVID-19 di kawasan berkenaan dengan kerjasama agensi lain seperti Polis Diraja Malaysia PDRM dan Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM.
Menurut penolong pegawai daerah Pinampang Naomi Diana John Tran, kerjasama agensi tersebut perlu memandangkan 6 perkampungan yang didiami sekitar 500 penduduk hanya dapat dimasuki menggunakan kenderaan pacuan 4 roda atau akses udara, terutamanya di Kampung Terian dan Kampung Nokogungan. Plan strategi dan pelaksanaan sudah pun dibincang di peringkat CITF daerah yang kami akan masuk ke kawasan pendalaman dalam bulan Ogos ni bersama dengan agensi yang terlibat sama. Naomi Diana yang juga ketua CITF Pinampang ditemui pemberita RTM di Pusat Pemberian Vaksin PPV Pusat Kebudayaan Pinampang. Beliau turut memaklumkan satu lagi PPV akan dibuka di daerah berkenaan iaitu di Dewan Persatuan Kebudayaan Kedazan Dusun KDCA yang bakal beroperasi awal bulan depan bagi menampung lebih ramai penerima vaksin. PPV Pusat Kebudayaan Pinampang hanya mampu menampung sehingga 800 orang sehari untuk mendapatkan suntikan vaksin. Setakat ini, seramai 15,529 penduduk daerah Pinampang telah mendapat suntikan vaksin dos pertama, manakala 6,101 orang telah lengkap menerima 2 dos vaksin. Lembaga Perlesenan Kenderaan Perdagangan LPKP Sabah sedang mengumpul data semua pemandu teksi, kereta sewa, bas termasuk bas persiaran serta e-hailing di negeri ini untuk diberi suntikan vaksin COVID-19 menerusi program imunisasi COVID-19 kebangsaan PIK. Senarai nama yang diperoleh akan dihantar kepada Kementerian Pengangkutan untuk dimajukan kepada kementerian berkaitan bagi tujuan penyelarasan pendaftaran dan seterusnya mendapat suntikan vaksin. Sehubungan itu, pengerusi LPKP Sabah, Datuk Chin Kim Hyung, mahu semua kumpulan pemandu terlibat mengambil peluang mengisi borang di Facebook Lembaga Pelesenan Kenderaan Perdagangan Sabah sebelum atau pada 10 Julai 2021. Dalam kenyataan di Kota Kinabalu, katanya mereka juga sebagai kumpulan barisan hadapan yang turut memainkan peranan penting dalam sektor pengangkutan. Justru dengan melengkapkan 2 dos suntikan vaksin memudahkan mereka beroperasi sepenuhnya semasa negara menghadapi pandemik COVID-19. Datuk Chin berharap pendaftaran suntikan vaksin dalam kalangan pemandu berkenaan dapat membantu usaha kerajaan mencapai sasaran 80% imuniti kelompok menjelang hujung tahun ini. Seramai 44,925 pemandu di negeri ini berdaftar dengan LPKP Sabah, terdiri 4,693 pemandu bas, 29,626 pemandu lori, 5,184 pemandu teksi serta 5,422 pemandu e-hailing. Baik, saudara, sekian berita dari Sabah petang ini. Bersama jayakan program imunisasi COVID-19 kebangsaan. Lindung diri, lindung semua. Kembali bersama Redwin di Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih, Rita, untuk perkembangan dari negeri di bawah bayu itu nanti.